bila seseorang tu takut nak makan, of course dia orang makan sikit. Bila mereka makan sikit, yes, nampak perubahan dari segi berat badan pada mulanya. Macam Junho juga sebelum jumpa saya, mesti dia pernah buat macam tu. Dan pada masa sama juga, jangan takut. Bila seseorang tu takut nak makan, of course dia orang makan sikit. Bila mereka makan sikit, yes, nampak perubahan dari segi berat badan pada mulanya. Macam Junho juga sebelum jumpa saya, mesti dia pernah buat macam tu. Lepas tu, plateau. Dah tak ada perubahan. Bila tak ada perubahan lah, semua orang akan rasa, ah, saya rasa masalah kesihatan saya atau saya rasa umur saya. Tapi sekarang tiba-tiba Junho baru buat sebulan, eh, masih boleh turun. Lemak pun boleh turun. Masih boleh makan. So, dengan secara mudah nak faham, kepada mereka di luar sana nak jadi sihat, makan makanan seimbang, jangan takut makan, dan be consistent. So, Junho is a very good example di mana dia very consistent and committed. Dia pun dapat tekad dah. Dia sanggup lepaskan keraguan dia. Nanti keadaan kesihatan saya lagi teruk. Tak apa. Saya ikut saja Coach Cam. Ha, sebab dia ikut saja dia nampaklah result. Kan? Betul tak? Betul. Ya, betul. Okay, Junho. Again, saya nak kata tahniah kepada anda sebab berjaya menurunkan berat lemak badan. Okay, so Junho, again, tahniah. Please be consistent. Saya pasti sangat kamu boleh nampak perubahan sebab saya pun rasa kamu dapat motivation ni daripada one of my video kan? Umar punya video dia lagi besar tapi dapat berubah juga, so keep going and I'm looking forward for your progress again in two time. Yes, thank you Junho, take care. Thank you, okay, bye.